Syukur Alhamdulillah, kita masih lagi berada di permukaan bumi Allah. Kita berada di saat-saat terakhir Ramadan Al-Mubarak. Baik tuan-tuan, ibu-ibu, anak-anak yang dikasihi sekalian, ketika mana kita barangkali akan balik berhari raya ya di kampung masing-masing, maka kita jangan lupa melengkapkan, menyempurnakan ibadah puasa dengan mengeluarkan zakat. Kerana dalam hadis Nabi SAW bersabda, zakat itu tuhratun lil fam lisaim, ya, tuhratan lisaim, pembersih kepada orang-orang yang berpuasa, minal lagwi war rafas, daripada perbuatan perkataan lagha dan juga celupar rafas, wa ta'matun lil masakin, dan juga makanan bagi orang-orang miskin. Kemudian kata Nabi, kesinambungan hadis tadi, faman addaha qabla shalah fahiya zakatun maqbulah, barang siapa yang mengeluarkan zakat sebelum daripada salat, maka itu dinamakan zakat yang diterima, ya, zakat yang diterima oleh Allah. Waman addaha ba'da salat fahiya sadaqatun minas sadaqat, siapa yang menunaikan sesudah daripada salat, maka itu termasuk bahagian sedekah daripada beberapa sedekah yang lain. Nah, bermaksud ketika mana kita berpuasa kaitannya dengan ibadah zakat. Yang pertama tadi Nabi sebut tahratan, pembersih. Ya, zakat ni dia penyuci, pembersih kepada lisaim, orang yang berpuasa. Kaitannya kalau kita puasa Ramadan, dalam masa yang sama keluarkan zakat. Ya, pembersih daripada perkataan, perbuatan yang lagha, yang tidak berfaedah. Kadang-kadang perkataan kita ni, ungkapan kita, ucapan kita ni sesuatu yang tak berfaedah. Demikian juga warafas, kata-kata celupar, kata-kata lucah yang memberahikan, yang menaikkan hawa nafsu, maka zakat tadi dia pembersih. Kemudian waktu kita mengeluarkannya, dia ada waktu yang wajib, sunat, dan juga waktu yang harus. Kan? Bila kita lihat dalam kitab-kitab fiqh, bilakah waktu yang wajib? Terbenam matahari ketika akan menjelang 1 Syawal. Bahasa yang paling mudah, ketika berakhirnya Ramadan, itu waktu yang wajib. Ya, maksudnya katalah kita berpuasa 29 hari. Hari yang terakhir kita berpuasa, atau katalah kita berpuasa 30 Ramadan, hari yang terakhir, maka itu waktu yang wajib. Berakhir dah Ramadan, kita dah berakhir dah puasa, melengkapkan puasa sebulan. Terbenam matahari Ramadan, kebesokan harinya akan terbit Syawal, maka itu waktu yang wajib. Nah, waktu yang sunat sebelum kita mengerjakan ibadah salat, tanggal 1 Syawal, katalah tempat ni pukul 8, tempat yang kedua pukul 8.30, tempat yang ketiga pukul 9, di mana ia berada, dikeluarkan sebelum daripada menunaikan salat, itu waktu sunat. Walaupun demikian, kita jangan berebut-rebut untuk mencari waktu yang sunat, sebab barangkali kelang kabut. Ya, walaupun hukumnya sunat, masing-masing ya mencari waktu yang sunat, yang afdal, penyudahnya salat tertangguh beberapa jam. Ya, sepatutnya pukul 8, tertangguh sampai pukul 10. Kan, pasal ramai di kalangan mereka yang berpuasa akan mengeluarkan zakat, ambil waktu yang afdal, waktu yang sunat. Nah, sebab itu nak mengelakkan daripada kelang kabut, kita ambil waktu yang harus sepanjang tempoh bulan Ramadan, tak kira pagi, tengah hari, petang ataupun malam. Ya, itu di antara waktu-waktu yang perlu kita ketahui baik. Selain daripada itu, ketika mana kita akan
menyambut hari raya, berakhir sudah kita berpuasa, perbanyakkan takbir, ya, menandakan hari kemenangan, hari kegembiraan. Kita membesarkan, mengagungkan Allah. Merujuk kepada ayat Allah dalam surah Al-Baqarah, juzuk yang kedua ayat 185. Allah akan berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, di penghujung ayat, walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ya, kalimah walitukabbirullah, lam taukid, hendaklah kamu benar-benar sungguh-sungguh membesarkan, memperhebatkan, mengagungkan Allah ala ma hadakum, kerana Allah yang telah memberi hidayah, petunjuk kepada kamu. Nah, apa maksudnya kita dalam bulan Ramadan ni, pagi, tengah hari, petang, kepelbagaian kebaikan, kebajikan yang telah kita lakukan. Nah, siapakah yang memberi keringanan kita bersedekah, baca Quran, kita berzikir? Benar, dengan mujahadatun nafs, tapi semuanya dengan izin, kudrah, iradah Allah. Allah yang berhidayah. Kan, sehingga ringan kita dari sudut kerohanian melakukan keperbagaian amal ibadah, amal soleh. Nah, sebab itu malam tersebut, besok nak menyambut 1 Syawal, kita perbanyakkan takbir. Ya, paling kurang Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Diulang-ulang. Ya, waktu malam termasuk waktu keesokan harinya sebelum kita selesai daripada salat. Perjalanan ke masjid, ke surau yang akan didirikan salat, kita takbir. Kan? Di rata-rata tempat, di rumah, di tengah jalan, kita bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cukup sekadar telinga kita dengar. Dan kalimat takbir ni kita kena keras. Dia bukan mendayu macam orang Melayu. Kan dijadikan nyanyi, lagu, mendayu-dayu. Dia bukan begitu. Kalau ikut adab disiplinnya, walaupun bukanlah hukumnya haram, bukan, tapi tidak mencapai. Ya, mencapai sasaran takbir, dia mesti keras. Semacam bersemangat, sama macam kalimah talbiyah. Kan, pasal berjaya kita menyaut seruan Allah dengan bermujahadatun nafs. Bila kalimah talbiyah ni dia tak boleh lembik. Dia tak boleh labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak. Dia mesti semangat, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, labbaik innal hamda wa ni'mata lakal mulk. Yang perempuan juga dia kena semangat tapi telinga dengar, jangan terlalu kuat. Sama macam kalimah takbir, Allahu Akbar, walaupun bukan kuat tapi dia bersemangat. Dia tak boleh Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Dia tak boleh begitu, dia mesti bersemangat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang tu paling kurang. Kan, malam tu di rumah, bukan saja di masjid tempat selesai kita solat. Kan, mungkin lepas solat maghrib hari yang terakhir kita berpuasa, takbir. Lepas solat isya, takbir. Kemudian perjalanan balik ke rumah. Di rumah sekali lagi kita takbir. Boleh bersendirian, boleh berjamaah. Ya, kelompok dengan ahli keluarga kita. Yang perempuan juga mengeluarkan suara tapi sekadar telinganya dengar. Yang lelaki tak mengapa, boleh kuat. Ya, baik. Bermaksud perbanyakkan takbir sampai kita bertakbir ketika akan mengerjakan solat. Baik. Tentang solat hari raya Aidul Fitri, di sini ada 3 pandangan di kalangan para ulama. Kita kena tahu hukum. Ya. Imam Malik dan Imam Syafi'i berpendapat hukum solat hari raya sunat muakkad. Sunat sangat dituntut. Adapun Imam Abu Hanifah berpendapat hukumnya wajib. Pasal kata di Imam Abu Hanifah wajib, Nabi sepanjang hayatnya ketika menyambut hari raya, Nabi tak pernah meninggalkan solat hari raya Aidul Fitri. Ya. Dan sebahagian para ulama pula menyebut tentang pandangan Imam Ahmad berpendapat hukumnya fardu kifayah.
Walaupun ada juga yang berpendapat, Imam Ahmad berpandangan hukumnya wajib. Ya, di sana ada dua kaul. Imam Hambali. Ada yang berpendapat wajib sama macam Imam Abu Hanifah, ada juga yang berpendapat hukumnya fardu kifayah. Baik, ala kulli hal kita tetap salat, cuma kaifiatnya kita rujuk dalam kitab Sahih Muslim Imam An-Nawawi. Rakaat yang pertama takbiratul ihram sebanyak 7 kali selain daripada takbir permulaan solat. Ini barangkali kita tersilap. Maklumlah solat ni setahun sekali barangkali. Kadang-kadang terlupa, tersilap. Sab'at takbirat, 7 kali takbir, kata di Imam An-Nawawi, kita lihat dalam kitab Syarah Muslim. Nah, demikian juga dalam kitab Sahih At-Tirmizi Muhtasar yang dinamakan kitab tu Bahrul Madhi karangan Syekh Muhammad Idris Al-Marbawi. 7 kali takbir rakaat yang pertama selain daripada takbir permulaan salat. Boleh faham? Rakaat yang kedua 5 kali takbir selain daripada takbir intiqal. Ini kita kena faham. Kan kita bangun daripada duduk tadi, rakaat yang kedua Allahu Akbar, tak termasuk yang takbir tu. Allahu Akbar, takbir yang pertama. Ya, baik, tak apa, kita tinggal bab tu. Nah, selesai kita bertakbir solat hari raya, maka berakhir takbir. Ya, sebelum solat kita boleh bertakbir, selepas solat berakhir. Baik. Adat orang kita Melayu, ini perlu diambil perhatian. Walaupun dah lama kita jawab persoalan tersebut. Adat orang Melayu, kalau di kampung, lepas je salat, kita pergi ke kubur. Ya, dari segi hukumnya bukan haram secara mutlak. Sebab Nabi tak pernah sebut dengan qaul. Tapi, ada kalimah tapi yang perlu dipahami. Hari raya adalah hari bergembira. Hari raya silaturahim dengan orang hidup, bukan dengan orang mati, bukan ziarah kubur, bukan waktu, bukan masa. Walaupun benar, kalau orang tanya apa hukum, haram tak? Tidak. Tapi aula dan afdal kita mencontohi Nabi SAW, para sahabat, termasuk a'immatul mustahidina arba'ah. Artinya, walaupun Nabi tak pernah menegah dengan qaul, dengan lisannya, tapi perbuatan Nabi itu sebagai suri tauladan yang paling baik, yang terbaik. Nabi ketika menyambut hari raya, tidak ada riwayat yang menjelaskan selepas salat Nabi ke kubur. Menziarahi anak-anaknya. Pasal anak-anak Nabi ini wafat terlebih dahulu ketika Nabi masih hidup. Melainkan Fatimah Az-Zahra. Ya, Fatimah wafat setelah Nabi wafat 6 bulan. Nabi wafat lebih kurang 6 bulan, baru Fatimah wafat. Nah, ketika hayatnya Nabi tak pernah ziarah anak-anaknya. Dan Nabi tak pernah ziarah istrinya Khadijah binti Khuwailid, tidak. Dan tidak ada perintah daripada Nabi, lepas salat hari raya, ayo ramai-ramai kita ziarah kubur, tidak. Nah, sebab itu generasi yang terbaik mencontohi Nabi. Para sahabat juga tak berbuat sedemikian. Termasuk tidak ada pandangan pendapat di kalangan a'immatul mustahidina arba, Abu Hanifah, Malik, Syafi'i dan Hambali. Boleh faham? Walaupun kalau ada yang ziarah, jangan pula kita memarahi. Kamu jangan tak kerti bahasa, ya hari ini hari raya, bergembira, ziarah orang hidup, bukan ziarah orang yang dah mati, bukan. Walaupun hukumnya bukan mutlak secara mutlak hukumnya haram, tidak, tapi aula dicontohi apa yang dikerjakan, dilakukan oleh Nabi. Ini perkara yang perlu dipahami. Boleh faham? Boleh kita ziarah kubur sebelum 1 Syawal atau sesudah 1 Syawal. Hari ini 1 Syawal, besok 2 Syawal silakan ziarah. Pasal hari yang kedua itu tidak lagi dianggap sebagai hari raya. Walaupun orang Melayu masih menganggap.
Aku ziarah rumah kamu hari raya yang kedua ya. Kalimah hari raya yang kedua ya. Pasal kita mungkin beranggapan istilah Melayu, puasa sebulan, raya pun sebulan. Walaupun bukanlah salah, bukanlah haram, tapi benarkah perkataan tersebut menepati hukum syarakkah? Jawapannya tidak. Rayanya sehari je. Dalil dan buktinya hari yang kedua ni bukan hari raya, kita boleh berpuasa sunat 6 hari dalam bulan Syawal. Kalau hari raya mana boleh puasa? Sama ada puasa wajib, puasa sunat, kita tak boleh puasa kalau hari raya. Kan? Maka sebab itu nak ziarah kubur sebelum 1 Syawal, kita balik awal. Contoh, hari ini kita balik kampung. Ada mungkin yang beranggapan lepas solat afdal kita ziarah kubur. Siapa yang kata? Mana ada kita kata begitu? Tak ada. Kita je yang beranggapan. Kan? Walhal hari raya ni ziarah menziarahi, bergembira. Kan? Ini perlu dipahami. Baik, kita tinggal bab. Kemudian ketika mana kita balik kampung ni, pasang niat. Apa niat kita? Silaturahim. Ya. Ziarah ibu ayah, adik beradik, ahli keluarga semakin akrab. Kita dapat mempereratkan hubungan silaturahim. Kerana dalam hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim bersumberkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, apa Nabi sebut? Man ahabba ayyubsata lahu fi rizki. Barang siapa yang menghendaki agar rezekinya diluaskan. Yabsud bermaksud tausi', diperluaskan. Siapa yang menghendaki, menyukai akan rezekinya diluaskan, ya, dimurahkan oleh Allah. Kemudian sambungan hadis tu, wa ayyun sa'a lahu fi athari. Barang siapa juga menghendaki agar umurnya dipanjangkan. Fal yasir rahimah, maka hendaklah kamu memperhubungkan silaturahim. Kalimah fal yasil di hujung hadis tadi, fi'lul amar, perintah daripada Nabi. Fal yasil, kamu nak dak rezeki kamu diluaskan oleh Allah? Demikian juga nak dak sekiranya umur kamu dipanjangkan oleh Allah? Fal yasir rahimah, hubungkanlah hubungan silaturahim. Tak kira kita dengan ahli keluarga semakin akrab, kita dengan jiran tetangga, sahabat, rakan taulan, kita hubungkan, kita ada 2 kelebihan. Kan? Nah, bermaksud pasanian nak silaturahim. Mungkin kita tertangguh 2 tahun yang terdahulu kita tak dapat ziarah. Ya, kerana keadaan tidak mengizinkan. Maka kita mengambil kesempatan. Ya, baik. Selain daripada itu, masa kita menziarah ini, kita kena jaga adab. Ya, sampai waktu solat berhenti, kita solat. Adik-beradik tak apalah, kita boleh bersalah-salaman, tapi ipar duai, kezin, sepupu, maaf. Ada di kalangan kita mungkin beranggapan, tak apalah, kita ada hubung kait kekeluargaan, pasal mak ayah kita, adik-beradik, kita sepupu, bolehlah. Kan, masa budak-budak dulu kan, bertepuk tangan, tak apalah, itu budak-budak. Tapi sekarang dah bukan budak-budak, dah bapa mak budak. Begitu. Jadi kita kena jaga. Kan? Mungkin kita boleh bagi salam, senyum, tangan kita boleh letak di dada. Kan? Kita beri salam, perbuatan yang paling baik, demikian juga senyum. Dan senyum. Kerana dalam hadis Nabi sebut begini, riwayat Imam Muslim, la tahqiranna minal ma'rufi syai'a walau antalqa akhaka biwajhin taliq. Kamu jangan memperlekehkan, meremeh-remehkan, merendah-rendahkan pertemuan kamu dengan saudara seagama kamu dalam keadaan memaniskan, memukkan muka kamu. Maksudnya senyum. Senyum itu sedekah, berpahala. Selain daripada kita beri salam, kan? Kita ni kalau boleh maaf, kita lajak sikit. Ada 4 perkara kalau boleh
kita membiasakan, memperbanyakkan, mengistiqamahkan. Biasa, perbanyakkan, istiqamah. 3, hubung kait kita dengan makhluk, 1 dengan Allah. Dalam hadis ni riwayat Imam At-Tirmizi bersumberkan daripada Abdullah bin Salam. Apa Nabi sebut? Ayyuhan nas, wahai sekalian manusia. Pertama, afsyus salam, hendaklah kamu menyebarkan salam. Bagi salam hukumnya sunat. Yang jawab hukumnya wajib. Okey, beri salam kita dengan manusia, tak kira dengan siapa pun. Kan? Kita daripada rumah, keluar rumah, beri salam. Nak meninggalkan rumah kak, anak-anak isteri kita. Kita sampai ke rumah, anak-anak isteri kita ada di rumah, beri salam. Siapa saja beri salam, sebarkan. Nabi suruh sebarkan, maksudnya perbanyakkan dan mengistiqamahkan. Ada tak kita setiap hari ni, kalau tak pagi, tengah hari, tak tengah hari, petang, tak petang, malam. Oh maaf Ustaz, dah 3 hari saya tak bagi salam. Masya Allah wa tabarakallah, tak ada kebaikan. Kan? Setiap hari ni mesti ada kita beri salam. Kalimah salam ni mudah je, 2 huruf, 2 kalimah. Assalamu alaikum. Atau 3 huruf, atau 3 kalimah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Atau yang sempurnanya, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia tak ada kalimah ta'ala tu, tak ada. Ya, kan ada di kalangan sahabat kita, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dia tak ada. Sebab itu sebahagian ulama lughawiyah ni, dia teliti, dia cermat. Kalimah ta'ala ni Nabi tak pernah sebut, para sahabat pun tak ada sebut, kerana ta'ala tu laqab ke Allah. Qala Allahu ta'ala, telah berfirman Allah yang maha tinggi. Kat manusia, kat makhluk, kita tak boleh kata tinggi, cukup sekadar mendoakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah. Atau yang tamam, sempurna, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi dalam bab ni maaf cakap, ustaz-ustaz kita pun ada yang silap gitu. Tapi bukanlah hukumnya haram, bukan. Cuma dia tak berapa kena. Ada juga ustaz-ustaz kita memulakan kuliah, selalu saya perhati. Kadang-kadang profesor, doktor, dia terlepas pandang. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Disebut ta'ala. Tapi jangan pula nanti bila ada prof ke, doktor ke, kita pergi bisik. Doktor, salah tu ta'ala. Saya tak kata haram, bukan hukumnya haram. Ya, sebagian ulama menyebut perbuatan itu, perkataan itu jadi makruh. Meninggalkan lebih aula, sebab apapun contoh kita Nabi tak ada sebut ta'ala. Begitu juga para sahabat tak ada. Kan? Tapi janganlah kita jadikan isu ni jadi polemik. Ya, dia ada perkara yang boleh kita tolak ansur. Kan? Baik, tak apa, kita tinggal bagi. Yang kedua yang perlu kita perbanyakkan, membiasakan, wa at'imut ta'am. Wa at'imut ta'am, menjamu makan. Yang menjamu makan ni orang yang berada, orang yang berharta. Bolehlah dia jamu makan. Kalau kita lebih kurang sederhana, apa boleh buat? Yang ketiga, wasilul arham, menghubungkan hubungan silaturahim. Ini 3 ni dengan manusia. Beri salam. Yang beri salam ni semua orang boleh. Sehat, sakit, orang kaya, orang miskin, berkedudukan, berpengaruh, berjawatan besar, biasa-biasa saja semua boleh bagi salam. Kan? Yang kedua, bagi makan ni, mungkin orang kaya, orang berharta. Kalau orang miskin, apa? Dia nak makan pun tak berapa lepas. Kan? Tapi kalau kita ada harta, kalau boleh, begitulah. Kan? Yang ketiga tadi, menghubungkan silaturahim. Macam mana tata cara kaifiat? Jumpa je saudara seagama, Assalamualaikum. Kan? Dengan memukkan muka, kita beri salam. Kalau boleh kita berjabat tangan, berjabat tangan. Kan? Ada orang ketika ni, walaupun kita dah boleh kan rapat-rapat salat, orang nak salam dengan saya tu ditanya, Ustaz boleh salam tak? Masya Allah wa tabarakallah.
tak pernah lagi dulu masa yang corona itu pun orang sorong tangan tak ada pula saya letak sini, saya sambut. Cuma adalah hati mudah-mudahan sama-sama kita selamat dihindari daripada penyakit. Sorong ya, siapa sorong saya sambut. Ada yang tanya dulu di misi, Ustaz, corona ini belum selesai, boleh tak saya salam Ustaz? Silakan, you salam saya sambut. Gitu Allah. Takut-takut, kok lagi kita tak terima salam dia kan. Masya Allah. Begitu juga kat orang rumah saya pesan, saya kata nanti lepas solat di mana-mana, ada je orang bagi salam, kemudian orang seorang tangan, jangan tak diterima. Tak bahaya ke bang? Masya Allah, wa tabar, yakin dengan Allah. Mas salam tu niat dalam hati, mudah-mudahan Allah sama-sama lindungi, pelihara, selamatkan. Kerana berjabat tangan itu mempunyai kelebihan yang sangat besar. Ya, Allah ampunkan dosa mamin muslimain, mana-mana dua orang Islam yang berjabat tangan. Ya, Allah akan ampunkan dosa qabla ayyaftariqah. Kedua-duanya Allah ampunkan dosa sebelum mereka berpisah. Kan? Tapi tak apalah orang buat begitu, buatlah kita begitu. Kan, tanda kita hormat. Kan? Okey, tak apa kita ingat, Pak. Kemudian yang keempat, hubung kait kita dengan Allah, sallu bilail wan nasu niyam. Sembahyang pada waktu malam ketika mana manusia sedang nyenyak tidur. Nah, empat perkara ini kalau kita memperbanyakkan, membiasakan, mengistiqamahkan, tadkhulul jannata bisalam, masuklah olehmu ke dalam syurga penuh dengan kesejahteraan, penuh dengan keamanan. Nabi bagi jaminan, empat perkara ni, tiga kamu buat dengan manusia, satu kamu dengan Allah membiasakan, maka kamu akan dapat memasuki syurga Allah. Kan? Selain daripada perkara asas, prinsip dipelihara, dijaga dengan sebaik mungkin. Apa dia? Hubung kait kita dengan Allah. Apa yang wajib kita buat, yang haram ditinggalkan, yang sunat diperbanyakkan mengikut kadar kemampuan, yang makruh juga dijauhkan. Itu perkara asas, prinsip kita dengan Allah. Kemudian yang kedua, dari sudut hubung kait hablum minan nas, akhlak kita baik, tutur kata kita, kelakuan, perbuatan sangat beradab. Dua perkara asas ni dijaga, dilakukan empat perkara tadi, tadkhulul jannata bisalam, masuk syurga penuh dengan keamanan, penuh dengan kesejahteraan. Ya, insyaAllah tuan-tuan, ibu-ibu, anak-anak yang kita kasih sekalian, sedikit sebanyak apa yang kita sampaikan menambahkan ilmu, keimanan dan ketakwaan. Yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon keampunan kepada